Reloading. Kawan dia mati. Wih. Kawan auto. Impossible. 120 Sky. 120. Redo. One enemy remaining. Number. Pages. Last player standing. Oh, hey, jangan reload depan dia. Hey. Oh my god. Mak 1-2. Kanan. Go, defense, buang. Tembak dia punya nano. Eh, bawah dah. Tembak nano dah. Dah nampak? Ada tadi. Yum, jaga Yum. Mati, guys. Mantap lah. Ada dekat hebat. Dia lari. Cepatkan pintu masuk B, tolong kan? Okay. Pintu masuk B, pintu masuk A. Yeah. Oh my god. Dia yang buat aku confused begini. 30 seconds left. One enemy remaining. Nice. Oh my god.